Premis Kesihatan dan Doktor Persendirian yang tidak layak mengutip GST bakal berdepan tindakan undang-undang menurut Akta GST 2014 jika didapati berbuat demikian. Justru mereka disaran untuk menyerap cukai tersebut dan tidak menyalurkannya kepada pengguna. Hanya premis kesihatan dan doktor persendirian yang mempunyai pendapatan RM500,000 diwajibkan mendaftar untuk GST. Setakat ini, 3,128 buah syarikat dan 308 orang doktor persendirian telah membuat pendaftaran GST di bawah kategori kesihatan. Mereka perlu menyatakan caj GST yang dikenakan dalam invoice dan bil perkhidmatan yang dikeluarkan sebagai makluman kepada pengguna. Dia tak boleh mengenakan GST lah. Dan yang tahu tu, yang orang yang terima invoice tu, dia patut maklum pada kita lah. Dan pihak hospital patutnya lebih tahu sebab dia yang contract with the doctor. Dia patut maklum kepada custom, dan patient yang terima pun elok maklum kepada custom ataupun KPNKK. Kastam Diraja Malaysia telah mengeluarkan senarai 4,215 jenama ubat di bawah ubat-ubatan penting nasional yang dikecuali GST. Ubat-ubatan ini meliputi rawatan untuk 30 jenis penyakit seperti sakit jantung, darah tinggi, rawatan kesuburan, kencing manis dan kanser.